Salam sejahtera semua. Terlebih dahulu kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Ana, kepada Cikgu Nora, kepada Cikgu Kristina kerana sudi meluangkan masa untuk sesi temu bual ini. Jadi boleh kita teruskan dengan soalan temu bual yang Okey, jadi apakah cabaran utama yang pelajar hadapi dalam pembelajaran kosakata dan juga tata bahasa? Okey, terima kasih ada uh, adik saudari Esther Umbi. Okay, saya uh, bercerita berdasarkan pengalaman dan Faktor geografi ataupun latar belakang pelajar-pelajar uh, di sekolah tempat saya mengajar. Kalau mengikut uh, pandangan dan juga pemerhatian, pelajar-pelajar uh, di sini mereka agak kurang pendedahan. Terutama dari faktor geografi, pelajar banyak yang tinggal dekat uh, pedalaman, jadi mereka kurang akses kepada internet. Dalam masa yang sama juga, mereka bukan penutup native, uh, native bahasa Melayu. Maksudnya mereka bukan uh, menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa uh, pengantar ataupun bahasa pertama mereka. Kebanyakan atau majoriti pelajar dekat sekolah ini, mereka banyak menggunakan bahasa Iban. Sebagai bahasa pertuturan harian. Okay, itu merupakan faktor yang pertama. Cabaran yang kedua, disebabkan bahasa Melayu ini adalah bukan bahasa utama. Mereka untuk uh, pertuturan seharian. Jadi pelajar-pelajar agak keliru dalam penggunaan kosa kata terutamanya. Tata bahasa yang merangkumi morfologi dan juga sintaksis. Okay, itu yang akan menyebabkan pembinaan-binaan ayat mereka agak bermasalah. Okay, faktor yang ketiga, pelajar dekat, uh, di sini, mereka kurang keyakinan untuk bertutur. Mereka kurang yakin untuk mencuba dan bertutur dan berkomunikasi dalam bahasa Melayu bagi cikgu lah selama pengalaman cikgu mengajar dan cikgu juga belajar sebab uh, sentiasa memperbaharui, memper, menambahkan lagi ilmu, faktor yang paling-paling utama adalah kurang pendedahan kepada perkataan-perkataan baharu. Uh, maksudnya, pelajar-pelajar sekarang ni sangat kurang membaca. Jadi apabila dia kurang membaca, kosa kata yang, yang betul itu, dia punya um, jumlah itu tidak banyak. Jadi apabila kurang membaca, ilmu tentang bahasa itu sangat sedikit. Kemudian pelajar sekarang juga kurang berminat untuk mempelajari bahasa. Okay, okay untuk uh, cara saya memahami kesalahan linguistik yang kerap dilakukan oleh pelajarlah. Uh, contohnya saya menggunakan pendekatan refleksi. lah. Okay, uh, sebagai contoh, pelajar menulis semula ayat atau kerangan mereka setelah diberi uh, ataupun disemak. Biasanya saya akan uh, kutip uh, karangan pelajar, saya akan semak. Betulkan kesalahan apa. Sebab biasanya kesalahan pelajar ni. Uh, masa penulisan kerangan. Uh, saya akan betulkan dengan pen merahlah lah. Semua tulis uh, kerangan pelajar tu berconteng. Apa kesalahan dia? Kesalahan kata bahasa ke? Imbuhan ke? Uh, terutamanya kesalahan penggunaan uh, kata tugas lah. Macam yang saya cakap tadi. Kata bilangan. Unsur lewa. Lepas tu ada juga penggunaan golongan kata yang tidak sesuai contohnya ialah adalah penggunaan kata sendiri nama dari daripada tu memang kesilapan yang sering dilakukan oleh pelajar lah. Selain saya semak, saya akan juga tunjukkan kepada pelajar lah apa kesilapan mereka dalam dekat TV lah, LCD dalam kelas. Kita betulkan sama-sama lah supaya mereka ingat dan tidak akan mengulangi kesalahan mereka. Maksudnya kita mesti tegur secara spontan lah, kita tak boleh esok baru nak tegur. Maksudnya kalau pelajar buat silap terutamanya penulisan, kita terus tegur dan panggil pelajar dalam kelas. Kita akan terangkan cara yang betul kenapa penulisan kuasa kata tak pelajar salah. Kita terus secara spontan lah betulkan pada masa tersebut. Supaya mereka boleh ingat kesalahan mereka. Dan kita akan beri lah dengan pelajar kekerapan kesalahan yang sering dilakukan oleh pelajar. Kita akan senaraikan kesalahan yang sering dilakukan oleh pelajar sama ada penulisan ataupun cara menjawab soalan ketadua lah. Okay, itu saja. Bagi pelajar-pelajar yang menghadapi mas apa masalah ataupun kesukaran dalam kosakata dan juga tata bahasa, mereka akan mengalami masalah dalam penulisan maksudnya ayat menjadi tidak gramatis tidak memasuk, memasukkan konstituen yang betul dalam ayat tidak ada subjek tidak ada predikat ke okay, penggunaan kosakata yang kurang tepat sebab mereka agak keliru uh, macam mana penggunaan uh, dalam pertuturan seharian dan juga dalam penggunaan penulisan uh, karangan yang standard okay, dalam masa yang sama juga saya boleh me, apa mengenaipasi pelajar daripada cara mereka bertutur pada kebiasaannya kalau pelajar yang bukan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pertama sebagai ataupun sebagai bahasa pengantar mereka akan mencampur adukkan bahasa. Maksudnya ada bahasa rojak yang berlaku antara bahasa ibunda mereka contohnya bahasa Iban dan juga bahasa Melayu. Okay, antara yang kita biasa gunalah pembelajaran kontekstual yaitu kita memperkenalkan konteks ayat kepada pelajar. Okay, contoh kita sebut satu perkataan contohnya kata kerja, kata nama ke kita sebut satu perkataan dan kita minta pelajar bina ayat daripada satu perkataan. Contohnya, cikgu sebut perkataan, hari ini kita akan, uh, sebelum kita nak memulakan masuk ke dalam mata pelajaran, okay, cikgu perkenalkan satu perkataan baru, iaitu gigih. Uh, cuba kita buat ayat menggunakan perkataan gigih. Jadi gigih ni, dia jatuh pada uh, kata, kata yang mana, kata nama maka, kata kerja ke. Jadi pelajar akan, kita buka buka dia punya pengetahuan sedia ada, dia pelajar akan buat ayat. Okay. contohnya, uh, Stacy seorang pelajar yang gigih berusaha untuk mencapai kejayaan. Dia tak boleh kita Uh, Stasi seorang yang gigih. Uh, itu bila ada tajah yang beri jawapan ke, macam tu, kita terima jawapan, jangan tolak. Kita memang tidak boleh dipisahkan dengan bahasa pasar, bahasa roja, lebih-lebih lagi. Uh, kalau kita gunakan istilah uh, yang lebih uh, mendalam lagi, penodaan bahasa. Bahasa dinodai dengan bahasa pasar. Ya, kita memang perlu belajar bahasa lain, contohnya bahasa Inggris, sebab itulah ada memartabat bahasa Melayu mengangkat bahasa Inggris. Kita juga tidak boleh melupakan kita punya bahasa ibunda kerana lidah kita memang sudah dilahirkan bersama dengan bahasa ibunda. Tetapi uh, bagi cikgu dalam 24 tahun pengalaman mengajar ini, cikgu uh, saya lah, saya sentiasa mengingatkan pelajar. Kenapa kita belajar bahasa ini? Sebab ada pernah saya ditanya, cikgu, kita ini iban cikgu. Kenapa kita belajar jakuk Melayu cikgu? ni bang cikgu mana kita boleh belajar bahasa Inggris, cikgu itu bukan bahasa kita cikgu iya betul apabila cikgu diasak dengan so kenapa kita perlu belajar bahasa Melayu cikgu kalau kita gagal cikgu nanti kita tidak boleh Kamu belajar cikgu itu saya betul sebab sebab itulah apabila cikgu uh, dari pengalaman sendiri betul juga kenapa kita perlu belajar kalau gagal bahasa Melayu tak boleh bergerak ketika tenang kita gagal pemeriksaan jadi di situlah timbul peranan um, saya okey. kenapa mesti belajar bahasa Melayu pertama sebab untuk kita Uh, lulus peperiksaan itu memang wajib. Yang yang utamanya kita perlu belajar tata bahasa yang betul sebab bila kita sudah biasa dia akan digunakan secara formal bila kita pergi interview kerja. Kita buat surat menyurat mohon kerja. Kemudian kita dalam pertuturan formal sama ada kita di sekolah bercakap dengan cikgu. Kemudian kita uh, lulus bahasa Melayu sambung kita nak bulan kita sambung ke universiti. Bila sampai di universiti kita punya pertuturan komunikasi itu lebih formal. Nah, di situlah tujuannya Kenapa kita perlu belajar bahasa uh, yang formal, tata bahasa yang betul? Uh, disebabkan majoriti pelajar cikgu adalah uh, berbangsa Iban. Jadi semestinya pertuturan mereka, bahasa yang digunakan, bahasa pengantar mereka majoritinya adalah bahasa Iban. Okay, jadi nak tak nak, mereka, kita mesti galakkan mereka bertutur dalam bahasa Melayu. Dalam kelas ke ataupun di luar bilik darjah, dia mesti menggunakan bahasa Melayu. Pelajar ni kadang-kadang mereka nak memudahkan mereka untuk faham sesuatu, mereka akan bertanya dalam bahasa Iban. Jadi kalau mereka tanya dalam bahasa Iban, cikgu memang akan jawab balik dalam bahasa Melayu. Jadi secara tidak langsung, kalau kali pertama mereka tanya tu, mereka akan guna bahasa Iban. Bila cikgu tanya balik gunakan bahasa Melayu, uh, dia nak uh, balas balik soalan cikgu, secara tidak langsung dia akan gunakan bahasa Melayu. Jadi dia ada pro dan kontra lah dekat situ tapi lebih banyak dia punya kebaikan. Kalau banyakkan lagi mereka bertutur dalam bahasa Melayu. Pada era digital ini, teknologi maklumat memang penggunaan media sosial memberi kesan yang mendalam kepada penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan pelajar, terutamanya pelajar sekolah menengah. Okey, uh, seperti mana yang kita ketahui, media sosial ni memberi impak yang terlalu besar, pengaruh yang sangat besar. Uh, terutamanya salah satu uh, kesilapan pelajar adalah penggunaan singkatan. Okey, biasanya mereka uh, sebab bahasa Melayu dia tak boleh langsung menggunakan singkatan. Bahasa Melayu ini menjadi mata pelajaran yang wajib di sekolah dan Bahasa Melayu ini sebenarnya sangat seronok. Jadi, pihak sekolah memang sentiasa merancang pelbagai aktiviti untuk meningkatkan pencapaian Bahasa Melayu, penguasaan Bahasa Melayu yang betul di peringkat sekolah. Di antaranya, daripada kelompok-kelompok cikgu yang lepas, mengujudkan persekitaran yang menggalakkan penggunaan Bahasa Melayu. Jadi, contohnya, perhimpunan setiap pagi. ketua pengawas ataupun setiap individu yang di, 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 telah dilantik untuk mengendalikan perhimpunan itu menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama untuk memberi arahan menggunakan bahasa Melayu untuk memberikan penjelasan tentang sesuatu perkara. Jadi secara tidak langsung setiap pagi sebelum bermula kelas dia dah me melakukan. Pihak sekolah sudah mewujudkan satu situasi komunikasi arahan pertama itu dengan bahasa Melayu. Kemudian pihak sekolah juga buat poster di sekitar ruang-ruang kosong. Ini selalunya dilakukan oleh guru kanan bahasa dan juga panitia bahasa Melayu. Okay, kolaborasi bersama ni, buat poster macam yang cikgu kata tadi, poster kata bahasa, poster pola, pola ayat. Kita tamparkan di kawasan-kawasan di sekolah yang mana pelajar sering melalui dan kita selalu ingatkan pelajar ambil masa 1 minit 60 saat. Berdiri dan baca. Okay, untuk pelajar sekolah, dia dia tidak ada nasihat lain. Pertama, kena banyakkan membaca. Sebab daripada bacaan, kita akan dapat uh, banyak pengetahuan. Okay, dalam masa yang sama, kita akan dapat kumpul banyak idea daripada setiap bacaan yang kita buat. Itu yang pertama. Kedua, disebabkan teori dalam linguistik ini sebenarnya dia agak berbeza-beza mengikut tokoh yang perkenalkan teori itu. Jadi, mana-mana pelajar yang ingin meningkatkan kemahiran uh, linguistik mereka, mereka perlu banyakkan membaca buku berkaitan dengan linguistik. Kedua, okay, kalau kita lihat kepada pelajar-pelajar di sekolah, uh, mungkin kita boleh nasihatkan mereka untuk menyertai pelbagai program. Okay, program, contohnya forum. Forum remaja, pidato, syarahan, benda-benda yang spontan. Pertandingan-pertandingan uh, yang berbentuk spontan. Uh, supaya kita dapat uh, melihat macam mana keyakinan orang menggunakan dan juga bertutur dalam bahasa Melayu meskipun bahasa Melayu itu bukan apa bukan bahasa pertama ataupun bahasa pengantar mereka di rumah. Okay, dalam masa yang sama juga, mungkin kita boleh mendengar apa apa pendapat-pendapat yang boleh diutarakan ataupun dikemukakan oleh orang-orang orang-orang yang lebih pakar daripada apa dari sudut bidang linguistik itu. Okey, yang seterusnya terakhir mungkin pelajar boleh menyertai mana-mana pertandingan yang berbentuk perlisan. Okay. Kalau peringkat sekolah, mungkin pelajar boleh ikut pertandingan uh, menulis esay ke yang dianjurkan oleh pihak sekolah ketika minggu bahasa, bulan bahasa. Uh, itu yang boleh lakukan. Okay. Seterusnya adalah yang keempat, banyakkan bertanya. Bila kita banyakkan bertanya, sekurang-kurangnya pertanyaan yang terbuku dalam fikiran kita, kita akan dapat jawab satu persatu. Daripada pelajar itu, hanya membiarkan persoalan terbuku dekat situ tanpa jawapan. Jadi, uh, solusi yang paling terbaik, kena banyakkan bertanya.